Sina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ma'in Rabbi syarali sadri wa sirli amri wa ahli uqtamil lisani ya faqali Amma ba'du Kita sambung kitab kita ni Sahih Fiqh Sunnah Karangan Abu Malik Kamal bin As-Saji As-Salim Sahih Fiqh Sunnah Karangan Abu Malik Kamal bin As-Saji As-Salim Jilid kelima lah Bak hudud, jinayah dan diat Dua beli ke apa lah Di kira -kira kita ni bak Tasambung kitab kita ni tuntutan bertaubat terhadap orang murtad muka surat 312. Ah uh, tuntutan bertaubat terhadap orang murtadnya. Hukumnya Imam Abu Hanifah dan syafii dalam salah satu pendapatnya Imam Ahmad dalam salah satu versi riwayatnya Al-Hasan Basri berpendapat bahawa imbawan untuk bertaubat minta untuk bertaubat terhadap orang yang murtad tidaklah wajib. Melainkan hanyalah anjuran sebagaimana halnya anjuran penangguhan hukuman bagi orang murtad, jika memang dia memintanya Dengan memberinya uh, tenggang waktu penangguhan selama 3 hari uh, Itulah maksudnya bukan wajib uh, Atas uh, mahkamah atau pasal masalah Harta orang murtad dan status transaksinya uh, Ulamak dari kalangan mazhab maliki hambali selain Abu Bakar Syafi'i menurut pendapat terkuat Dan Abu Hanifah berpendapat bahawa Hak kepemilikan orang murtad atas hartanya tidak hilang dikarenakan kemurtadan saja akan tapi hak itu ditentukan oleh nasibnya ke depan jika dia mati atau terbunuh kerana murtadnya maka hilanglah hak itu dan harta tersebut menjadi harta faid ini harta rampasan tanpa adanya peperangan macam harta faid sedangkan jika dia kembali meluk Islam maka harta itu pun dikembalikan kepadanya kerana hilangnya hak penjagaan tidak menjadikan hilangnya hak kepemilikan dari dirinya kerana adanya kemungkinan akan kembali kepada Islam semula. Berdasarkan hal tersebut, harta orang yang meretak dibekukan sementara waktu dan dia dilarang untuk melakukan transaksi jual beli. Jika melakukan transaksi, maka status transaksi tersebut ditentukan oleh nasibnya setelah itu. Jika kembali masuk Islam, maka transaksi tersebut sah. Jika dia dihukum mati atau meninggal, meninggal maka transaksinya, jual beli dia sebagainya menjadi gugur. Ini adalah pendapat menurut kalangan mazhab Maliki dan Hambali serta Imam Abu Hanifah. Sementara itu, kalangan mazhab Syafi'i memberikan perincian jika orang murtad melakukan transaksi, jual beli dan sebagainya dengan model transaksi yang boleh digantung statusnya. Misalnya, pembebaskan bodak menjadikan kemerdekaan bodak jika dia meninggal dunia. Dan wasiat, maka status transaksinya masih dibekukan sampai statusnya benar-benar jelas. Sedangkan jika transaksi-transaksi yang dilakukan bersifat sederhana dan tidak menuntut penyertaan yang tegas seperti jual beli biasa lah, lah. Pembelian-pemberian cuma-cuma, ha, maksudnya beri hadiah ke, ke, ke apa, jaminan, maka transaksi tersebut tidak sah merujuk pada ketidakabsahan perjanjian tersebut. Ha ini adalah pendapat syafi'i yang baru. Qal jadid sedangkan menurut pendapatnya lama qal qadim transaksi orang meretak dalam hal ini dibekukan sebagaimana bentuk transaksi lainnya juga. Jadi kedahlah. Ha ada. Di pihak yang lain, Abu Yusuf Muhammad dan kalangan mazhab HBI dalam salah satu versi pendapat menyatakan bahawa kepemilikan harta orang murtad tidak hilang lantaran kemurtadannya sebab kepemilikan tetap menjadi haknya sebab itu ia beragama Islam kerana adanya sebuah kepemilikan dan statusnya sebagai orang berdekat. Kekafiran tidak menghilangkan kepemilikan. Sebagaimana kekafiran sejak awalnya? Dia kafir awal-awal tak masuk selai pun. Tak hilang harta dia oleh kerana itulah transaksi harta yang dilakukan oleh orang murtad tetap sah. Sebagaimana halnya orang Islam juga. Meskipun transaksi tersebut terberupa membebaskan budak, menjanjikan kemerdekaan budak jika dia meninggal dunia, menjanjikan kemerdekaan budak jika memberinya sejumlah wang, jual, jual beli atau hibah, semua transaksi ini tetap berlaku. Hanya sahaja Abu Yusuf berpendapat bahawa transaksi orang murtad boleh dengan syarat digunakan untuk sesuatu yang benar. Sedangkan Muhammad berpendapat Nah, nak bagi Imam Abu Hanifah lah ya. Muhammad berpendapat transaksi orang itu boleh di sebagaimana transaksi yang dilakukan oleh orang sakit yang tidak ada harapan sembuh. Alasannya orang murtad pada dasarnya berada di hujung di hujung tanduk kematian sebab dia akan dihukum mati sehingga statusnya mirip orang yang sakit yang tidak memiliki harapan sembuh lagi. Kalangan ulama fiqh mazhab Hanafi sependapat bahawa tuntutan pengasuhan anak, hadanah talak dan penerusan syafaah oleh orang murtad tetap sah dan valid sebab kemurtadan tidak berpengaruh terhadap perusahaan tersebut. Dia kata begitu lah. Masa anak dia. Pendapat lainnya menurut kalangan mazhab Syafi'i yang dibenarkan oleh Asy-Syirazi dan Abu Bakar dari kalangan mazhab Hambali, bukan Abu Bakar khalifah ni lah. Dalam sahabat Nabi tapi Abu Bakar ulama mazhab Hambali dia. Lah. Hak kepemilikan orang murtad atas hartanya hilang secara automatik dengan kemurtadannya. Jika hak perlindungan terhadap diri dan hartanya hilang akibat murtad, maka hilanglah hak kepemilikan atas harta pun jauh lebih boleh diterima dia. Ha. Ha, jadi duit dia nyawa dia boleh hilang semasa harta lah kata dia. Pencabutan hak kepemilikan ini juga didasarkan pada riwayat Tariq bin Syab bahawa Abu Bakar As-Siddiq berkata kepada utusan Buzakhah dan Ghatafan kami berhak merampas harta rampasan yang kami ambil dari kalian Sementara kalian harus mengambilkan pada kami Apa telah kalian ambil daripada kami Alasan ini kerana kaum muslimin menguasai kehormatan seseorang jika ia murtad Maka mereka pun berhak pula untuk menguasai hartanya Oleh kerana itu tidak ada hak transaksi bagi orang murtad atas hartanya Kerana dia, telah, dia tidak mempunyai hak kepemilikan lagi atas harta tersebut Pendapat inilah. Ketentuan di atas berlaku hanya bagi orang murtad lelaki menurut kesepakatan ulama fiqh sedangkan jika yang murtadnya orang perempuan maka hal itu dianggap sama saja oleh kalangan mazhab Maliki, Syafi'i dan Hambali serupa Sementara itu menurut kalangan mazhab Hanafi kepemilikan orang murtad perempuan terhadap hartanya tidaklah hilang. Sehingga mereka pun boleh berinteraksi, bertransaksi dan menggunakan harta tersebut. Sebab perempuan murtad tidak dihukum mati Sehingga kemurtadannya tidak menjadi sebab Hilangnya hak kepemilikan terhadap hartanya Ini pendapat Mazat Nafi lah Maza lain semua hukum bunuh juga lah Kalau okay, perempuan pun tak Pengaruh kemurtadan terhadap pernikahan Kalangan ulama fiqah sepakat Bahawa jika salah satu dari pasangan Istuami isteri itu murtad Maka keduanya mesti dipisahkan fasahnya Orang yang murtad dilarang mendekati pasangannya Dalam bentuk berdua-duaan Berhubungan intim dan sejenisnya Kalangan Mazah Hanafi menjelaskan jika salah satu pasangan suami isteri murtad maka isterinya berstatus talak bain. Ha, talak tu tak boleh rujuk ada. Baik ia muslim atau pakli kitab, baik sudah disetubuhi maupun belum. sebab kemurtadan menyebabkan rosaknya pernikahan dan itu berarti pembatalan pernikahan secara langsung fasakh bukan lagi talak. Talak-talak ni boleh rujuk ni dak dah. Dan tidak ditentukan pula oleh keputusan hakim. Automatik. Bukan tahun Sehati yang otomatik jadi batah. pernik dia. Jika kebertadan terjadi sebelum perutubuhan, sementara yang meretak adalah suami, maka isteri mempunyai hak mendapatkan separuh harta tebusan mut'ah. Jika yang meretak adalah isteri, maka suami tidak mendapatkan apa-apa. Ini kalau sebelum perutubuhan. Lah. Sedangkan jika kebertadan terjadi sudah hubungan intim, sudah berstubuh, maka isteri mendapatkan mahar secara utuh. Baik yang merotak itu suami atau isteri pun Tak boleh nak klik balik lah ne, Tak Boleh hantar balik dah Semua tu diberikan tu lah Dalam versi yang terkuat Kalangan mazhab maliki berpendapat Jika salah satu pasangan suami isteri yang muslim merotak Maka jatuhlah talak bain Jika suami jika sang suami kembali masuk Islam semula Maka isteri yang tidak berhak kembali kepadanya Kecuali dengan akad nikah yang baru Mazhab maliki lah Selama isteri tidak menganggap kemurtadan tersebut Sebagai perosak pernikahan akad pernikahannya tidak batal. Berbeza halnya jika dia menganggap sebaliknya bahawa kemurtadan tersebut membatalkan pernikahannya. Okay, ada yang mengatakan kemurtadan membatalkan pernikahan tanpa proses talak. Sementara itu, kalangan mazhab syafi'i berpendapat bahawa jika satu pasangan suami isteri muslim murtad, maka perceraian tidak terjadi di antara keduanya sampai masa idah isteri berakhir. Barulah batal sungguh, barulah cerah sungguh. Jika sudah lewat melepasi waktu tersebut sementara suami belum bertaubat lagi dan belum kembali ke dalam Islam, maka sang isteri tertolak bain dan status tersebut membatalkan perkahwinan tanpa proses talak. Sedangkan jika sang suami kembali kepada Islam setelah masa iddah berakhir, maka perempuan itu tetap menjadi isteri nyut. Tak ada. Masa iddah berakhir. Perempuan itu tetap menjadi isteri nyut semula. Ayah kata. Mazak syafi'inah. Sedangkan kalangan dan sedangkan kalangan masa Ambali berpendapat jika satu pasangan murtad sebelum persetubuhan, maka nikah itu otomatik batal secara langsung dan mahar isteri diberikan setengahnya jika suami yang murtad. Jika yang murtad adalah isteri, maka maharnya gugur. Jika kemurtadan terjadi setelah persetubuhan, maka menurut salah satu riwayat di kalangan mereka masa Ambali tadi, maka hal itu menimbulkan perceraian. Sementara dalam riwayat lainnya, status pernikahannya ditangguhkan hingga masa idahnya berakhir jadi gitulah jadi ada akidah ada-ada. Jadi yang pentingnya murtad salah satu nikah nikah pisah lah Cuma tentukan macam mana Tolak ba'in ke ha, ataupun boleh rujuk lagi ke dah. Lebih cerah lah, lebih kurangnya. Hmm dah. Secara uss asani dia ni fasa dia terfasah ataupun terpisah bukan lah. Ha, Cumaunya rujuk. sebenarnya banyak juga sahabat dalam Nabi tu dah Masa nikah antara Islam ke Islam ni banyak mereka awak dah. Nah isteri anak, anak Nabi pun nikah dengan kapi dulu ya. Sebelum ke Madinah lah. Jadi perkara tu perkara biasa dulu. Jadi ada hak masuk Islam kat. Ya kira tak payah nikah semua lagi tu lebih kurang. Ya. alam lah. Okay. Kalau nak selamat nikah berlaku lah, Kalau kita rasa bahawa. murtad masuk Islam mula nak. Okay. Hukum pernikahan seseorang yang setelah murtad. Kalangan ulama fiqah sepakat. Sepakat bahawa orang Muslim yang murtad kemudian menikah. Maka nikahnya ni tidak sah. Kerana tidak mempunyai agama Sehingga ia tidak berhak menikahi seorang muslimah Perempuan kafir dan perempuan murtad Tak berhak berlaku Status anak-anak yang murtad Bayi yang dikandung ibunya semasa masih beragama Islam Berstatus sebagai orang Islam Begitu juga jika ia dikandung Semasa kemurtadan Salah satu dari kedua orang tuanya Dan sementara yang lain masih muslim Jadi anak tu kena pergi kepada muslim lah. Pendapat ini dipegang oleh kalangan mazhab Sinhanafi dan Syafi'i. Kerana permulaan hamil sang ibu masih berstatus muslim, kendati bayi yang dilahirkan pada masa kemurtadan. Eh. Kan, tapi jika bayi dikandung pada masa murtad kedua orang tuanya, maka di sini ada perbezaan pendapat di kalangan ulama fiqh. Bukan bini saja dah, bukan pak saja. Dua-dua murtad kan. Maka di sini ada perbezaan pendapat di kalangan ulama fiqh. Menurut kalangan ulama mazhab Hanafi dan Hambali, salah satu pendapat mazhab Imam Ahmad dan mazhab terkuat dari mazhab Syafi'i dinyatakan bahawa anak tersebut berstatus murtad kerana mengikuti kedua orang tuanya Dan dia harus dituntut untuk bertawabat jika sudah balik kelak nah, Merutak sekali pok-pok dia lah Sementara itu menurut ruayat lain yang ada di kalangan mazhab Hanbali Dan pendapat lain dari mazhab Syafi'i, Agama sang ditegaskan melalui jizyah opti. Sebagaimana orang kafir sejak mula Namun kalangan mazhab Syafi'i memberi pengecualian Bahawa jika kedua orang tuanya berasal dari keturunan muslim Maka ia pun berstatus Muslim. Sementara kalangan mazhab maliki memboleh, memberikan pengecualian bahawa jika anak tersebut sudah boleh menangkap perbicaraan sebelum balik, maka dia boleh dipaksa untuk memasuk, untuk memeluk Islam atau pendapat ada. Warisan orang murtad. Kalangan ulama fiqh berbeza pendapat mengenai harta orang yang murtad. Apabila dia dihukum atau meninggal dalam keadaan murtad dalam tiga pendapat sebagaimana berikut. Pendapat pertama, semua hartanya menjadi faid. Jadi masukkan ke dalam baitul mal. Ini adalah pendapat Imam Malik, ash syafii dan Imam Ahmad. Sebab tidak diwarisi. Orang okay, yang kafir tidak mewarisi dan tidak diwarisi dia. Yang kedua, harta orang murtad menjadi warisan kaum muslimin, baik harta tersebut ia dihasilkan semasa keislamannya atau kemurtadannya. Ia adalah pendapat Abu Yusuf dan Muhammad dari kalangan ulama mazhab Hanafi. Pendapat ketiga, harta yang dihasilkan selama masa keislamannya menjadi harta warisan atau kaum muslimin dan harta yang dihasilkan semasa kemurtadannya diserahkan ke Batul Mal. Ini adalah pendapat Abu Hanifah. Namun demikian, tidak ada perbezaan pendapat di antara ulama bahawa orang murtad tidak boleh mewarisi salah seorang dari keluarganya yang Muslim. Kerana hubungan di antara mereka sudah terputus dengan murtadnya. Dari murtad, pok anak tadi mewarisi harta saka anak, harta eh, saka pok. Dan pok tadi mewarisi harta sakap anak yang murtad. adalah salah satu mustahil. Sebagaimana tidak berlakunya perwarisan orang Islam terhadap orang kafir kerana berbeza agama, maka ia pun tidak dapat melakukan perwarisan terhadap orang murtad. Begitu juga wasiat orang murtad tidak sah secara hukum Islam kerana wasiat bahagian dari ibadah dan itu sudah ter, sudah batal dengan sendirinya dengan uh, dengan kemurtadan seorang. Jadi murtad, uh, wasiat orang murtad ini tidak sah nada. Dikata wasiat ini ibadah. Lepas tu dia kena islam baru boleh jadi wasiat. Untuk siapakah harta warisan orang murtad? Kalangan ulama fiqh berpendapat bahawa orang murtad tidak boleh mewariskan hartanya kepada salah seorang keluarganya yang muslim. Kerana putusnya hubungan antara mereka dengan adanya murtad. Namun mereka bersisih pendapat meni harta orang murtad yang dihukum mati atau meninggal dalam keadaan normal atau keadaan murtad dalam empat pendapat. Penjelasannya sebagai berikut. Pertama, harta orang murtad otomatik menjadi faid bagi batul mal dan menjadi milik kaum muslimin seluruhnya. Ini adalah pendapat Imam Malik, Asyafi'i, Ahmad berdasarkan pendapat yang kuat dalam mazhabnya. Pendapat ini juga diriwayatkan dari Ibn Abbas, Rabi'ah, Abu Thawr dan Ibn Muzir. Hujah mereka adalah seperti berikut. Rujuk Jawahirul Aqlil, Al-Kafi, Karya Ibn Abdul Razak, Al-Ummu, Al-Majmu, Al-Mughni dan Ibn Ada Adapun hujah mereka, adalah sebagaimana berikut sabda Nabi SAW alaihi wasallam la yarithul muslim al kafir wa al kafir al muslima orang muslim tidak mewarisi orang-orang kafir dan orang kafir juga tidak mewarisi orang, -orang muslim ada sahih hadis Abu Khari dan Muslim Jadi bagi saya, kan kalau murtad tak anak cucunya tak terima lah sakot dah Ketentuan Nabi SAW bersifat umum dan tidak memberikan pelakuan khusus kepada orang murtad ataupun lainnya. Jika memang Allah Ta'ala menghendaki untuk mengkhususkan orang murtad dalam masalah ini, tentu dia akan tidak akan melupakan mengabaikannya. Sungguhnya Allah Ta'ala firman, Wa maka narabbuka nasiyah, dan Tuhanmu tidak lupa surah Al-Murjam sebesar-besar hanya tepat. Itu, apa kata? hujah pertama ada. Jadi orang kafir tak mewarisi orang Islam. Ya dapat Lepas tu hujah keduanya pemilik agama yang berbeza tidak mewarisi satu sama lain. jauh rasul ahli Okey. Tak boleh kita baca dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam hujah kedua. Tadi ada hadis naik Quran ada. Ni hujah kedua dah. Sabda Nabi SAW alaihi wasallam la yurasu ahla ahlu millataini syattat. Dua pemeluk agama yang berbeza tidak mewarisi satu sama lain, tak mewarisi harta sakok apa tak tak, tak warislah. Jika memang demikian halnya maka harta orang murtad itu akhirnya menjadi harta faid untuk baitul mal dan menjadi milik semua kaum muslimin sebagaimana halnya kafir harta kafir zimi yang dijadikan harta milik baitul mal. Jika dia tidak meninggalkan ahli waris, begitu juga bahagian sebersepuluh harinya. Okey, pendapat kedua. Semua harta orang murtad diberikan pada ahli warisnya yang muslim. Baik hartanya itu dihasilkan sebelum atau setelah yang murtad dari agama Islam. Inilah pendapat Abu Yusuf dan Muhammad. Dua orang yang menjadi murid Abu Hanifah. Dan riwayat kedua dalam mazhab pandangan Imam Ahmad. Pendapat ini juga diriwayatkan dari Abu Bakar, Ali dan Ibn Mas'ud. Sampai itu, pendapat ini juga disampaikan oleh kelompok ulama salaf seperti Al-Hasan, Umar bin Abdul Aziz dan As-Sawri. Rujuk hadirat Abu Daud dan Ibn Majah. Mereka berpegang dengan dalil berikut. Pertama, riwayat dari Zaid bin Sabit. Dia mengatakan, Abakar mengutusku sekembalinya dari kalangan orang-orang murtad. Agar aku membagikan harta mereka kepada ahli waris mereka yang masih Muslim lagi. Memang ada riwayat dia. Dia bagi. Bukan masuk baik Tapi, harta orang murtad ini bagi anak beranak dia. Dia Muslim dia. Demikian disebutkan oleh Ibn Qudamah. Sementara itu, menurut riwayat Al-Bahakir dari Zaid bin Sabit. Dia mengaturkan, harta orang murtad adalah harta fai yang diserah kepada Baitul Mal kaum muslimin. Jadi masalah ini perlu dibahas lebih lanjut lagi lah. Nah, mana so kuat dah. Nak jadi harta fight ke, dia bagi saka, bagi ke, anak beranak lain dah. Hujah kedua, dalil kedua. Jika memang kerana kemurtadan seorang itu seluruh hartanya berpindah tangan, maka ia hanya berpindah tangan pada para ahli warisnya yang muslim. Sebagaimana halnya jika ia meninggal dunia. Hmm, gitulah. Jadi pindah pada uh, Jika memang kerana murtad soal itu, seluruh harta berpindah tangan. Maka, dia hanya berpindah tangan pada para ahli warisnya yang Muslim. Sebagainya halnya jika juga. Supuh asal ini. <laughs> Jadi, dia memang kalau dia murtad, dia mati, dia harta syakir. Dia terserah pada anak-anak yang Islam. Eh. Pendapat yang ketiga. Harta orang murtad yang diperolehi sebelum kemurtadannya diberikan pada ahli warisnya yang masih Muslim. Inilah pendapat Imam Abu Hanifah dan Ishaq. Harta sebelumnya masuk uh, murtadnya. Eh. Masa dia islam itu. Eh, masa dia meretak tu Tak boleh juga kan? Tetapi itu, mereka juga berpendapat. Uh, harta orang yang diperolehi seorang selama kebertadannya menjadi harta faid untuk bayi tumang. Uh, alasan yang mereka kemukakan sama seperti hujah para pengusung pendapat kedua tadi. Uh, pendapat ke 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 keempat. Harta orang meretak menjadi harta warisan bagi ahli warisnya yang mengikuti agama baru yang dianuti oleh, oleh orang tersebut. Jika tidak ada ahli warisnya yang agama, maka harta tersebut menjadi faid. Harta sakur dia boleh juga. Kanak beranak dia bukan jadi harta kerja. Eh? Jadi dia boleh ke anak beranak dia yang sama agama sama-sama Hindu, sama Hindu, sama Hindu, sama Buddha, sama Buddha, sama Kristian, sama Kristian. Dia kata gitu ni. Pendapat keempat dah. Ini adalah riwayat ketiga dari beberapa pendapat Imam Ahmad dan salah satu pendapat dari Zaw Az-Zahiri. Pendapat ini juga diriwayatkan dari Al-Qamah dan Sa'id bin Abu Ari, Abi Arubah. Ar Rujuk Al-Mabsud, Al-Badak Sana'i dan Al-Insaf. Itu dah. Eh. Al-Muruni lah. Mereka berpegang dengan dalil-dalil berikut dah. Pertama, orang murtad berstatus seperti orang kafir sehingga pemeluk agamanya yang berhak menerusi menerima warisannya. Sebagaimana kes orang kafir harbi yang wajib diperangi dan jenis orang kafir lainnya. Yang kedua, hujah kedua. Sabda Nabi SAW, La yurusul muslim al-kafirah wal al-kafiru al muslima. Orang muslim tidak mewarisi orang kafir dan orang kafir tidak mewarisi orang muslim. Muhallak. Muhallak. Jadi tidak ada alasan untuk menghalangi-halangi pewarisan antara orang kafir. Dia katanya tak boleh ni antara orang kafir. Pendapat yang kuat ni baru tarjah dia. Panjir punya cerita baru lahir tarjah. Aku yang ni tuai kitab ni Abu Balik katakan pendapat kedua dan ketiga bertentangan dengan dalil yang berkekuatan hukum. Tidak ada dalil bahawa harta orang murtad otomatik menjadi harta faik. Sehingga dalam pandangan saya pendapat yang kuat adalah pendapat yang terakhir. Namun demikian masalah tersebut adalah permasalahan yang masih terbuka untuk pintu istihad. Yang mana kewenangan yang dipegang oleh imam pemimpin kaum muslimin men sesuai dengan mekanisme yang dia pandang memiliki ke umum. Dia kata gitu dah. Pengaruh kemurtadan dalam menggugurkan ke amal perbuatan. Allah taala firman, "Wa man yartadu minkum 'an dinihi fayamaut wa huwa kafirun fa ulaika ahbitat fa ulaika ahbitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun narihum fiha khalidun." Bagi siapa yang meretak di antara kamu dari agamanya, lalu dia mati dalam kekafiran, maka mereka itu sia-sia amalnya di dunia dan di akhirat. Dan mereka itulah penghuni neraka. Mereka kekal dalamnya. Surah Al-Baqarah, surah kedua. Nah, ayat 17. Sebagaimana halnya Al-Razi? Syekh Fakur di Al-Razi ni, ulama' tausih. Al-Alusi berpendapat sia-sia perbuatan... Sia-sia berarti rosak. Ha, tak ada perada. Jadi... Sementara itu An-Naisaburi menafsirkan maksudnya ayat tersebut adalah orang itu melakukan perbuatan yang tidak ada manfaatnya. Bahkan membawa kemu kemudaratan atau makna lain amal perbuatan yang terdahulu dianggap nihil, hilang secara syaana. Tak ada pedos ke abul. percuma kan? kata dah. Sedangkan kalangan ulama mazhab Hanafi berpendapat bahawa kesesiaan yang dimaksudkan adalah pembatalan puasa. Eh, pembatalan pahala saja bukan pembatalan perbuatan. Jadi, dia batal-batal ni. Pahala bukan amal perbuatan kena buat juga. Adapun kalangan ulama mazhab Hanafi dan Maliki berpendapat bahawa kemurtadan itu sendiri dapat mencegah kesesiaan amal merujuk pada firman Allah Taala wa yakfur bil iman fa qad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Para siapa kafir setelah beriman maka sungguhnya sia lah amal mereka di dunia dan di akhirat. Ada di dunia dan di akhiratlah. sia lah amal mereka di akhirat dia termasuk orang rugi. Surah Al-Maidah surah 5 ayat 5. Sementara itu kalangan ulama mazhab Syafi'i berpendapat bahawa kesiasiaan amal disebabkan oleh kematian seorang dalam keadaan murtad. Bukan kemurtadan itu sendiri, bukan tak murtad agak habis gitu. Sesia amal dia, Amalnya amal dia hanya ditentukan oleh akhir umurnya. Kalau akhir umurnya dia, dia, dia bertaubat masuk Islam pula, terima semula amal dia. Kalau mati dan dia tidak bertaubat, tidak terima lah amal baik dia. Mereka merujuk pada firman Allah Ta'ala Wa man yartadid minkum 'indih fa minkum 'indih fa yamut wa huwa a'maluhum. Para siapa yang merotak di antara kamu dari agamanya lalu dia mati dalam kekafiran maka mereka itu sia-sia amalnya. Surah Al-Baqarah surah kedua ayat 217. Jika orang murtad kembali kepada Islam maka menurut kalangan, kalangan ulama bermasa Syafi'i hanya pahala amalnya sahaja yang telah terhapus. Orang murtad pun tidak dituntut untuk mengulangi amalannya yang telah terhapus itu jika kembali kepada Islam walaupun dia meninggal dunia setelah itu. Okey, pengaruh kemurtadan terhadap amal ibadah. Amal ibadah jadi macam mana kalau murtad? Pertama, pengaruh kemurtadan pada ibadah haji dia. Jadi macam mana pada ibadah haji? baru siapa yang sudah melaksanakan kewajipan ibadah haji kemudian ia murtad lalu bertaubat dan masuk Islam lagi, maka menurut kalangan ulama mazhab Hanafi dan mazhab Maliki, dia wajib mengulangi hajinya semula. Dia, nah, start buat semula haji. Haji dulu tak jadi. Masa merotak dia. Sedangkan menurut ulama mazhab Malik Syafi'i bahawa orang merotak lalu bertaubat dan masuk Islam maka tidak wajib mengulangi semula hajinya. Sementara itu menurut pendapat yang kuat di kalangan ulama mazhab Hanbali jika seorang murtad kemudian bertaubat dan masuk Islam maka dia tidak diharuskan mengganti hajinya tak perlu tidak wajib ganti haji dah. Malaikat ibadah haji yang setelah ia lakukan sebelumnya sudah mencukupi baginya. Nah, itulah yang kata tak? Ada khilaf. Ha? Ada kata? No mula. Haji dia ada kata tak? Yang kedua, pengaruh kemertadan pada solat dan puasa dan zakat. Macam mana ibadah solat dia, ibadah, ibadah puasanya dan zakat dia? Masa dia islah, lepas tu dia Ulama' maza'an Hanafi dan Maliki menyatakan tidak wajib menggantikan solat yang tinggalkan seseorang selama kemurtadannya. Kerana ia telah kafir dan keimanannya pun telah hilang. Adapun menurut kalangan ulama mazhab Syafi'i wajib bagi orang itu untuk mengqada solatnya semuanya. Sementara di kalangan mazhab Hambali berkembang dua pendapat antara mengqada dan tidak, maka pendapat yang kuat di kalangan mereka adalah tidak adanya kewajipan mengqada solat bagi orang murtad yang kembali kepada Islam. Yang murtad-murtad jelah masa yang kafir, masa yang murtad tu tidak perlu dia semanya mudarah. Bagaimana jika orang murtad yang telah bertabak ini memiliki tangga, tanggungan solat? Ini ada semaya tinggal dah. puasa atau zakat sebab, sebab tu dia muslim, bukan tinggal termasuk dia kafir murtad tu. Nah, tapi tinggal tinggal termasuk dia muslim lagi solat, puasa atau zakat di sebab tu dia muslim. Apakah ia wajib mengqadanya? Jumhur ulama dari kalangan mazhab Hanafi, Syafi'i dan Hambali menyatakan wajib baginya untuk mengqada semaya-semaya zakat puasa dia. Kerana meninggalkan ibadah adalah sebuah kemaksiatan dan kemaksiatan tetap berjalan meskipun setelah orang itu murtad. Jadi maksudnya tinggal semaya waktu murtad pun kena qadha habis. Itu pun pendapat jumhur ulama lah. Sementara itu kalangan ulama mazhab Maliki menyatakan pendapat yang berbeza. Menurut mereka Islam hanya mewajibkan segala sesuatu sebelum kemurtadan seseorang. Dengan tabaknya maka gugurlah semua kewajipan sebelum murtad. Ya. Nah, sebelum murtad tu habis. Jadi gitulah khilaf secara asan. Tapi ramalah hak kata kena kodoh semula semaya waso zakat dah. Eh. tapi ada setengah kata tidak dia tidak perlu qada dah cuma dia kena apa sembahyang mana ada dah, dah. tak perlu qada tu pendapat sebahagian malikinya. okey yang ketiga pengaruh kemurtadan pada wuduk nah wuduk batal ke apabila yang murtad Kalangan ulama mazhab maliki dan hambali berpendapat bahawa wuduk rosak di kerana kemurtad sedangkan kalangan ulama mazhab Hanafi dan syafi'i tidak menyebut kemurtadan sebagai salah satu perkara yang membatalkan puasa membatalkan wuduk dah eh. Sedangkan kalau lama, mazhab Hanafi dan Syafi'i tidak menyebut kemurtadan sebagai salah satu perkara yang batal wuduk. Jadi Hanafi Syafi'i kata murtad itu semata tak batal wuduk dah, tidak batal wuduk. Jadi khilaflah Maliki Hambali wuduk. wasak dia murtad dah. Hanafi Syafi'i tak batal lagi wuduk. Uh, selagi tak kata apa tak batal wuduk. Okey, hak mudahnya kaya batal kaya dah kafir dia. Yang keempatnya sembelihan orang murtad. Sembelihan orang murtad tidak boleh dimakan. Kerana ia dianggap tidak beragama dan tidak diakui berpegang pada agama barunya. Sekalipun agama baru tersebut adalah agama ahli kitab. Pendapat berbeza diriakan dari Al-Azai dan Ishaq bahawa sembilan orang murtad yang kemudian masuk agama ahli kitab, hukumnya halal. Kalau masuk Kristian dan Yahudi dia. Al-Azai dan Ishaq saja dia. Jemur ulama'nya kata, tak jadilah yang ini jadi tak boleh makan. Sekat itu sahaja perbincangan kita Wallahu alam subhanaka Allah Alhamdika subhanaka Allah Alhamdika subhanaka Allah Alhamdika Asyadu ilaha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh